nikmat hidup itu dia tambah rasa. Sebagai pertanyaan untuk kita menuju ke alam sana dengan mudah bisa berjalan terus menuju ke syurga. InsyaAllah bersambung dengan kita dalam 40 hadis istiwa akhir zaman ini masuk hadis yang ke-14 pada 14 bulan. Muka surat 40 hadis ke-14. Isu pembicaraan kita pada malam ini ialah di manakah punca kebinasaan seseorang, di manakah punca kebinasaan seseorang. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ti 'ala an-nasi zamanun la yaslamu li dinin dinuhu illa man haraba bidinihi min sya'ikin ila sya'ikin wa min juhlin ila juhlin fa in kana dhalika kadhalika lam tunanil ma'ishyatu illa bisaqatillah fa idza kana dhalika kadhalika kana malaku rajuli ala yaday zawjatihi wa waladihi fa in lam yakul lahu zawjatun wala waladun kana alakuhu ala yaday abawayhi fa in lam yakul lahu abawani kana alakuhu ala yaday qarabatihi أو الجيران قالوا كيف ذلك يا رسول الله؟ قال يعيرونه بضيق المعيشة فعند ذلك يورد نفسه الموارد التي يحالك فيها نفسه رواه البيهقي. Banyak hadis ke satu surat. Artinya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, selagi akan datang suatu masa di mana orang yang beriman tidak akan dapat menyelamatkan imannya kecuali bila dia lari membawanya dari suatu puncak bukit ke puncak bukit yang lain dan dari suatu lubang kepada lubang yang lain. Maka apabila zaman itu telah terjadi, segala pencahayaan yakni pendapatan kehidupan tidak dapat dicapai kecuali dengan perkara yang membabitkan kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka apabila ia telah terjadi, kebinasaan seseorang adalah berpunca dari menepati kehendak isterinya dan anak-anaknya. Kalau dia tidak punya isteri dan anak, maka kebinasaannya adalah berpunca dari menepati kehendak kedua orang tuanya. Dan jikalau orang tuanya sudah tiada lagi, maka kebinasaannya adalah berpunca dari menepati kehendak kaum kerabatnya, yakni adik-beradiknya sendiri, atau dari menepati kehendak jirannya. Sahabat bertanya, wahai Rasulullah SAW, apakah maksud perkataan engkau itu? Yakni kebinasaan seorang dari kerana isterinya, atau anaknya, atau orang tuanya, atau keluarganya, atau jirannya? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, mereka akan mencelanya dan mengaibkannya dengan kesempitan kehidupannya. Maka dari kerana itu ia terpaksa melayan kehendak mereka dengan menceburkan dirinya di jurang-jurang kebinasaan yang akan menghancurkan dirinya. Riwayat tadi Baihaqi. Jadi benar sekali apa yang telah disabdakan oleh baginda Rasulullah SAW ini, di mana ramai orang yang mengetahui perkara-perkara yang diharamkan, yakni diharamkan dalam agama, tetapi terpaksa
juga mereka menceburkan diri ke dalam lumpur kemaksiatan. Kerana untuk apa tadi? Untuk melayan kehendak isteri, anak-anak atau orang tua, keluarga ataupun jiran-jiran. Ini kita lihat semua ini mereka yang berada berhampiran dengan kita, berada yang dekat dengan kita, anak, isteri, anak, ibu bapa, adik-adik, keluarga semua itu dah jiran, semuanya yang hampir dengan kita. Jadi itulah yang sudah pernah ini kita bincangkan di mana punca kebinasaan kita seseorang individu itu punca daripada mereka yang berdekatan, yang hampir yang sentiasa bersama dalam kehidupan. Kerana Allah walaupun ada di situ, itu punca ada faktor maka kebinasaan atau kejuruh-kejuruh kemaksiatan. Walaupun di antara yang dekat itu juga boleh menjuruh kepada kebaikan. Itulah kata-kata kita. Jadi kita rasa bahawa pertama kita ambil berkaitan dengan isteri bagi kita, yang mana yang paling hampir kehidupan pasangan suami. Jadi perkara asal dan yang wajib kita tahu adalah Allah SWT ini adalah pemilik sebenar segala rezeki di atas muka bumi ini. Tak ada yang beri atau tak ada yang menahan rezeki melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebagaimana Allah sebut dalam surah diterangkan ayat Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, Qul man yarzuqukum minas samawati wal ardh qulillah. Maksudnya bertanyalah, yakni wahai Muhammad, kepada orang musyrik itu, siapakah yang memberi rezeki kepada kamu dari langit dan bumi? Terangkanlah. Jawabnya ialah Qulillah, Allah. Ialah Allah. Jadi di mana Imam Fakhruddin Ar-Razi bila menafsirkan ayat 24 surah As-Sabat ini, Qul man yarzuqukum minas samawati wal ardh Qulillah, yang mana beliau sebutkan isyarat ila anna jarra naf'i laysa illa bihi wa minhu. Maknanya ayat 24 surah As-Sabat ini menunjukkan bahawa memberi isyarat bahawa tiada manfaat, tak ada manfaat melainkan dengan izin Allah yang nyata daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di setiap makhluk yang hidup, termasuklah haiwan, Allah telah meletakkan rezekinya seperti Allah sebut dalam ayat lain, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdi'aha kullu fi kitabin mubin. Maksudnya, dan tiada satu pun dari makhluk yang bergerak di atas muka bumi ini melainkan Allah jualah yang menanggung rezekinya dan mengetahui tempat kediamannya dan tempat dia disimpan. Semuanya itu tersurat dalam kitab, yakni Lauh Mahfuz, yang nyata kepada malaikat-malaikat yang berkenaan. Itulah bagi kita yang ini juga menjelaskan dari satu makhluk yang diberi kehidupan oleh Allah SWT, kemudian dibiarkan tanpa ada jaminan rezekinya. Jadi di mana Allah Ta'ala akhbara ta'ala annahu, pada Allah Ta'ala memberitahu, mengkhabarkan bahawa yang menjamin rezeki kepada semua makhluk, termasuklah binatang yang kecil atau yang besar, di laut atau di darat dan sebagainya. Jadi Nabi kita sebenarnya menambahkan berkenaan kejadian manusia itu setelah menjelaskan beberapa peringkat kejadian manusia, di mana sebagian dari besar maksudnya kemudian Allah mengutuskan malaikat lalu diperintahkan agar ditulis 4 kalimah. Dikatakan kepada malaikat, tulislah amanahnya, rezekinya, ajalnya,
dan yakni perakhirannya, ya. Sama ada perakhiran tadi duka atau gembira, ya. Ditiupkan roh ke dalamnya, ya. Jadi walaupun begitu, manusia ini tutup untuk bekerja, ya. Ditutup untuk berusaha dalam kehidupan, ya. Dan juga beramal, ya. Serah belak-belak kepada Allah Ta'ala, ya. Jadi sebagaimana sebut فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ surah Al-Jumu'ah فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Yang mana kemudian setelah selesai sembahyang, maka bertebaranlah kamu di muka bumi untuk menjalankan urusan masing-masing, dan carilah apa yang kamu hajati dan dari limpah kurnia Allah, serta ingatlah akan Allah banyak-banyak yang tidak sudah katakan supaya kamu tuflihun, beroleh kejayaan yang di dunia dan juga di akhirat. Jadi di sini kita lihat berkaitan dengan 4 golongan yang menjadi punca kebiasaan kita ini, dia ada kaitan dengan kehidupan kita, yang ada mereka yang hampir pada kita, sama ada isteri, anak-anak, ibu bapa, adik-adik atau keluarga yang atau kerabat yang lain, dan juga jiran-jiran. Yang mana ini juga di antara yang boleh kita dapat faham bahawa mereka juga berkaitan juga dengan rezeki kehidupan kita, sama ada rezeki pada harta, kesihatan, pengobatan, dan juga kejayaan kita hidup di dunia ini, dan juga dengan kejayaan kita untuk di akhirat nanti. Jadi oleh demikian itulah di mana untuk kita meneruskan kehidupan kita, dan apa yang suatu dalam hadis yang keempat kita bincang pada malam ini ialah di antara tanda-tanda peristiwa kita mata masih kita bincang semua tentang pada hadis ini, semua kita tanda-tanda kiamat, tanda-tanda kecil lagi lah. Jadi oleh demikian itu supaya untuk memberikan kepada kita, walaupun tadi telah terjadi, telah berlaku dan akan berlaku dan terus berlaku. Dan kehidupan semua menjadi kita beriktikad supaya di Rasulullah ini punca kebinasaan kita seorang demi itu, dan kita boleh ubah ikut apa telah dinyatakan oleh Allah dalam Al-Quran, dan juga apa yang telah dijelaskan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadis baginda, supaya kita tidak, walaupun mereka dekat itu tidak jadi punca kebinasaan, kalau kita nak jadi punca untuk kita kebahagiaan kita di dunia dan di akhirat. Jadi oleh sebab itulah di mana tidak dapat menafikan bahawa rezeki adalah sumber kepada kehidupan. Jadi Allah menyediakan rezeki sebagai sumber dan juga bekalan pada kehidupan kita ini, manusia. Sebab Allah sebut dalam surah dalam ayat sebenarnya walaqad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'ayish qalilan ma tashkurun. Subhanallah ta'ala. Dan sebenarnya kami telah menetapkan kamu, yakni dan memberi kuasa di bumi, dan kami jadikan untuk kamu padanya yang berbagai jalan dari kehidupan, yakni supaya kamu bersyukur. Tetapi amanah qalilan, amanah sedikit. Mana syukur, mana mereka yang sedikit, kamu yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila tak bersyukur, kita jadi punca kepada kebinasaan dalam hidup. Namun rezeki itu bukan hanya terhad kepada harta benda sahaja. Mana ketenangan dalam kehidupan kita itu berkait dengan mereka yang hidup tadi, yang rapat, yang hampir dengan kita, isteri, anak-anak, ibu bapa, adik-adik, keluarga, kaum kerabat, dan juga jiran-jiran. Jadi di sini kehidupan kita mana untuk kita ketenangan kehidupan, ada juga rezeki, mana dalam pergaulan kita dan mereka yang hampir kepada kita, dan dengan anak tadi mana tidak bercemaskan dengan anak yang saleh, isteri yang saleh, yang mana anak-anak yang saleh, anak-anak yang saleh adalah rezeki yang diberikan oleh Allah, bukan pada punca kebinasaan kita. Bila dididik dengan didikan yang telah ditunjukkan oleh Allah dan baginda Rasulullah SAW, dikujikan kepada kita kecerdasan akal, akal fikir yang cerdas, dan minda kita yang sihat adalah rezeki daripada Allah SWT. Maka dapat menggunakan ibadah
kita dengan tenang, dapat melaksanakan ibadah dengan baik adalah suatu rezeki yang kita dapat. Dijauhkan daripada barang bencana, ya semua ada rezeki daripada Allah SWT. Ini di mana dikatakan rezeki Allah itu luas, jadi terlampau luas, yang mana yang merangkumi ke semua aspek kehidupan kita. Kepada lagi Rasulullah sebut pada kita berkali kita minta yang hampir jadi dekat dengan kita. Sentiasa mungkin, sentiasa bertemu, sentiasa bergaul dan kehidupan itu. Mari kita kembali pada persoalan bagaimana kaitan rezeki bagi suami. Contohnya seorang lelaki suami datang dari rata istrinya. Tapi yang tadilah sebab punca biasa itu menunggu apa yang bercanggah dan bertentangan kerana keterlambatan kehidupan dunia itu. Yang terpengaruh dengan berbagai kata pergodaan diri syaitan yang menggambarkan dunia itu sebagai lahu wa la'ibun. Jadi begitulah. Mana rezeki lelaki atau suami itu datangnya dari Allah istri. Ada kaitan juga tadi ataupun beda wanita atau istri itu ada ucapan yang mana kita lihat kepada hidup begitu. Tanpa mana tak menimbulkan salah faham lah. Dia ada kait juga pada dengan sebab reda sama dengan istri nanti reda suami. Sebab istri bila berkahwin dan ada suami mereka syukur wabak kaki suaminya. Jadi begitulah di mana di sudut kita tidak kenapa rapikan bahawa tambahan rezeki seorang itu juga adalah kaitan bergantung kepada hubungan sesama manusia tadi, hubungan suami istri, hubungan dengan anak-anak, hubungan dengan ibu bapa, dengan kaum kerabat keluarga dengan kita juga jiran-jiran kita tidak terhenti dari sebab yang hampir dari kehidupan kita. Jadi inilah kebergantungan dari semua hubungan khusus adik-adik keluarga, jiran, keluarga sebab dekat kita, dia boleh bantu kita ada kesusahan dan sebagainya. Jadi oleh itulah disebabkan inilah disebut sebagai sebab dan musabah sebagai sebut dan hadis surat tadi. Maksudnya pada siapa yang suka untuk meluaskan rezekinya dan ditambah hidupnya maka sambunglah hubungan kekeluargaan. Bangsa orang yusabtu lahu fi rizqi atau yunshabu lahu fi athar falyasilu rahim. Jadi oleh kerana itulah Nabi kita susah menyifatkan bahawa dalam menyifatkan lelaki yang terbaik adalah orang yang melakukan kebaikan kepada ahli keluarganya. Sebagaimana sudah disebut, khairukum wa khairukum li ahli. Maknanya orang yang terbaik di kalangan kalian adalah orang yang melakukan kebaikan kepada ahli keluarganya. Tapi dalam disebut kita ini adalah menjadi punca kebinasaan tadilah sebab tidak mengikut apa yang ditunjukkan oleh Allah. Dan dia dalam Al-Quran juga telah ditunjukkan oleh baginda Rasulullah SAW. Jadi apa sahaja perkara oleh yang boleh menambahkan hubungan kekeluargaan, yang mana boleh menyebabkan rezeki seorang itu juga akan jadi sempit, jadi susah. Jadi kaitan semuanya kaitan sama ada dengan istri, dengan anak, dengan ibu bapa, dengan adik-adik, kaum kerabat, dengan jiran. Jadi itu termasuk sifat apa yang bakhil, sifat menekut, sifat yang mana dengan ahli keluarga atau orang berdekatan tadi. Oleh itu Nabi kita berikan amaran berkenaan sifat bakhil ini. Nabi sebut dalam sebahagian maksudnya jauhlah sifat bakhil. Iyyakum wasyuh. Pada jauhlah sifat bakhil. Sesungguhnya orang sebelum kamu yang binasa disebabkan sifat bakhil. Jadi dia membawa kepada sifat terikut. Mereka menjadi terikut, dia membawa kepada terputusnya hubungan kekeluargaan dan membawa kepada dosa, maka jadi binasa. Jadi begitu namun bagi para istri juga perlu residen juga agar tidak meminta suami berada di luar kemampuan, itu jadi kebinasaan pula. Suami tak mampu, dia minta dia lebih begitu sehingga sanggup melakukan perkara-perkara yang boleh bercaya untuk rasuah, untuk mencuri sebagainya demi untuk permintaan yang melampau-lampau tadi, yang kenyang kesenangan mewah dunia dia sementara itu jadi kebinasaan pada suami.
Ya. Jadi paling penting banyak cara lain untuk bagi dan tambah rezeki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yang mana itulah pertama di antaranya dianjurkan oleh Islam itu beristighfar. Ya. Banyak istighfar kalau memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mana dosa atau maksiat di antara penghalang rezeki. Maka kita banyak istighfar, banyak mohon, maka itulah yang boleh mendatangkan rezeki daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana Allah sebut, "Faqul astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Sesungguhnya Allah berkata kepada mereka bahawa ampun kepada Tuhan kamu sesungguhnya adalah Ia Maha Pengampun. Jadi sehingga kamu berbuat demikian, Ia akan mengantarkan hujan lebat mencurah-curah kepada kamu. Yursil sama alaikum midrara. Pada Ia akan mengantarkan hujan lebat mencurah-curah kepada kamu dan Ia akan memberi kepada kamu dengan banyak yang harta kekayaan. Wa yumdikum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Dan bagi kamu harta kekayaan banyak harta kekayaan sekarang tidak, dan Ia akan mengadakan bagi kamu kebun-kebun tanaman, jannatin, kebun-kebun tanaman, serta mengadakan bagi kamu lakum anhara, sungai-sungai yang mana yang mengalir di dalamnya. Jadi lagi kita bersama maksudnya siapa yang saya menazam istighfar, maafkan kepada Allah Ta'ala menjadikan bagi setiap kesempitan itu makhrajah, jalan keluar. Man lazima istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhrajah, jalan keluar. Setiap keluh kesah, setiap keluh kesah itu kelapangan, dan Allah juga menyediakan kepadanya rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Min haitsu la yahtasib. Jadi terutama istighfar kepada Allah. Mungkin pergaulan sama ada dengan suami isteri, anak-anak, ibu bapa, kaum kerabat, keluarga, kira-kira ada silap, salah paham sekali. Maka bisnisnya minta maaf dan juga minta ampun kepada Allah. Ada saudara kita sendiri dan juga kaitan dengan sesama hubungan tadi, minta ampun dan maaf. Yang kedua bersedekah. Sebenarnya Allah sebutkan yang selalu kita dengar, yaitu wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yakhluf. Mana bagi maksudnya apa sahaja yang kamu dermakan, kamu sedekahkan, maka Allah akan menggantikannya. Jadi dengan sebab sedekah itu dia bukan dari segi zahir, itu boleh mengurangkan dari segi harta benda tadi, tetapi Allah akan menggantikannya tambah lagi. Jadi Imam Syafi'i mengatakan bahwa ganti yang Allah berikan itu boleh jadi di dunia ini, ataupun boleh jadi di akhirat kelak. Jadi begitulah. Itu juga ganti yang terjadikan sama ada di dunia maupun di akhirat. Wa dzalika badlu imma fid dunya wa imma fil akhirah. Jadi yang kedua itu sedekah. Mana sedekah yang paling bagus ialah kaum kerabat jadi dekat kita. Yang jadi dekat. Jadi ketiganya menarik sifat ketakwaan dalam diri. Maka sifat kepada diri sebagaimana Allah sebutkan, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Maksudnya, dan siapa yang bertakwa kepada Allah yang menjaga selama-lamanya dan meninggalkan larangannya, nescaya Allah akan mengadakan baginya jalan keluar, yakni dari segala perkara yang menyusahkan, yang menyulitkan, ya. Serta memberinya rezeki dan jalan yang tidak terlintas di hatinya, ya. Serta dan yang ingatlah siapa berserah diri bulan-bulan kepada Allah, maka Allah cukupkan, ya. Allah cukuplah baginya, mana Allah cukuplah baginya, jadi untuk menolong atau menyelamatkannya, ya. Jadi siapa yang masuk menjelaskan bahawa
Allah memberitahu kepada suami dan isteri bahawa dia menjadikan orang bertakwa dan teguh berdiri di atas di batas yang Allah telah tetapkan. Yang ini bahawa Allah akan memberikan mereka jalan keluar daripada setiap kesempitan dan kehidupan kesusahan yang mereka hadapi. Jadi mereka jadi punca binasa tadi sebab dia tak yakin pada Allah. Dia pun disanggup buat perkara-perkara yang bercanggah dengan syariat Allah Ta'ala. Jadi inilah bagi kita bahawa supaya menjadi sesuatu kehidupan kita sudut tidak dapat pertambahan rezeki kehidupan kita itu bergantung kepada hubungan sama manusia. Kemudian kita bicara ini hubungan mereka yang hampir dengan kita kan, sama ada pasangan tadi, isteri, anak, ibu bapa, kaum kerabat, adik keluarga dan juga jiran-jiran tetangga kita. Mana itulah bergantung kepada hubungan sesama manusia. Dia berhampiran, dia bilang itu keluarga lah. Kalau penjiran itu pun macam keluarga. Dia berlaku baik dengan ahli keluarga, termasuk ahli isteri juga sebab rezeki tadi diluaskan oleh Allah. Jadi oleh itulah dan juga anak dan juga ibu bapa dan juga adik-adik dan sebagainya. Jadi oleh itulah disebutkan sebagai sebab dan musyawarah kepada para suami menjalankan tanggungjawab kepada isteri, tanggungjawab kepada anak, pada ibu bapa, masyarakat, adik-adik yang ada kaitan susah, payah dan sebagainya dan seorang. Ini mana mereka tanggungjawab itu masa itu bukan sekali memberi nafkah kepada isteri anak-anak dan juga mencari harta, tapi juga bertanggungjawab untuk mendidik isteri. Kalau dia didik baik, dia tak akan jadi punca binasaan. Begitu juga anak-anak. Jadi oleh itulah mana mendidik isteri dan keluarga tadi akan jadi waktu yang diridai oleh Allah SWT. Maka dia dah berusaha begitu, insyaAllah Allah akan jadi punca sebab kebinasaan kehidupan dia di dunia ini. Jadi oleh itulah dari mana agar mendidik mereka tadi di bawah tanggungjawab dia tadi, maka dapat reda Allah dan maka akan terhindar daripada untuk jadikan kebinasaan kehidupan dia di dunia ini dan di akhirat. Jadi keluarga dari Allah Ta'ala ini adalah kunci sebenarnya keberkatan, barakah Allah Ta'ala, kunci turunnya rezeki daripada Allah Ta'ala. Jadi oleh itulah sebagaimana tersebut, walau anna ahlal qura amanu wattaqu lafatahna 'alaihim barakatin minas samaa'i wal ardh. Maksudnya, dan yang Tuhan berfirman lagi, sekiranya penduduk negeri itu beriman sesama takwa, tentulah kami akan membuka kepada mereka yakni pintu kekurniaan yang melimpah-limpah berkatnya dari langit dan bumi. Jadi oleh itulah mana kita berkaitan dengan punca-punca binasaan seperti itu di kalangan hubungan mereka yang hampir dengan dan hidupkan kita sekalian. Yang kita takut jadi walaupun minta terjadi dan itu terjadi cuma sebagai kita beriktibar. Dari pengajaran maka kita tidak tergolong dalam golongan yang sebut oleh baginda Rasulullah SAW. Tergolong kita boleh ubah lagi sebab kita disipatkan selagi mana tidak telah punya kiamat atau selagi mana kiamat kecil yang berpisahnya antara jasad dengan roh kita atau kata azab, maka tidak sepatutnya lagi. Jadi dengan sepatutnya masuk walaupun hampir dan juga kepada untuk kita tunggu tanda-tanda besar kiamat, maka kesempatan itulah untuk kita mengubah bagi yang dah berlaku dan kita keluarga kita sesuai lain terdekat. Jadi itu mana yang lebih dalam kehidupan kita berkait semua itu hubungan silaturahim yang boleh juga menjamin tadi tersebut berpanjang tambah panjang lagi umur kita, panjang umur dan keberkatan pada Allah. Mana untuk kita menyambung amal-amal saleh memperbanyakkan, tidak mengubah ataupun menyempurnakan lagi amal-amal ibadah kita kepada Allah. Mana umur panjang itu barakah dan itu
itulah yang kita nak, bukannya dalam menyebabkan kebinasan pada diri kita hidup ini. Alhamdulillah kita. Jadi pada Allah pada kita jaga kerana mereka yang kafir tadi, mana suatu tadi kalau ada isteri, tak ada isteri tadi, tak ada isteri anak tadi, ada isteri anak kan, dekat ibu bapa, mesti ada ibu bapa, tak ada juga tadi adik-adik atau keluarga ataupun adik kaum kerabat yang jika tak ada dia tak kecil. Jadi oleh demikian itulah mana supaya kita sentiasa berwaspada dalam kehidupan kita dan kita jagalah adik-adik mereka yang ada hubungan rapat dengan kita ini untuk sama-sama membina untuk kita menambahkan keimanan kita kepada Allah dan juga untuk menambahkan kebahagiaan hidup kita di dunia ini dengan rezeki yang Allah dan berbagai tadi kebahagiaan dan seumpamanya dan lebih lagi lah di akhirat juga. Kita nak sama-sama kita dapat surga Allah Taala yang boleh memberi kita kejayaan di akhirat di dunia pun kita dapat. Mana kita jagalah hubungan yang dapat tadi untuk didikan dan sebagainya, tegur menegur dan seumpamanya. Itulah untuk kita bina, untuk kita jauhkan dari kebinasan hidup dunia. Mana kita nak kemurnian, ketenangan, kebahagiaan kita di dunia ini juga di akhirat dan kaya semua itu. Jadi demikian itulah mana kita takut tadi sebab punca kebinasan itu, maka dia akan mencuri tadi tempatnya kalau tanpa ada maaf-maaf, halang-halang juga apa nak Allah, maka kena kita nak melawan kita. Jadi oleh itu sebabkan masalah bagi pada kita dan kehidupan yang sementara ini, maka kita jalankan tanggungjawab yang mereka berikan kita dan juga hak-hak mereka masing-masing itu supaya mereka dan juga kita menjadi punca kebahagiaan, punca kejayaan kita di dunia kita di akhirat, bukan menjadi punca kebinasaan. Di dunia mungkin hidup dalam kesempitan, kesusahan, berpecah belah, berkaya dan seumpamanya, dan di akhirat nanti neraka atau panjang